Hello guys, welcome back to my channel. Ma'am, masih dia lagi GoPro accessory kerana ayah aku. Aduh, accessory jadi je unboxing tau kita bunyi. Aduh, unboxing tau je ma'am yang minar si. Ma'am, aku kena je GoPro accessory je kerana lapor aku ayah aku. Aduh, nak hari ini pernah dengan ayah aku ni aduh. Posisi kerja diwali aduh, posisi kau ni di sini. Aku mana ayah aku. Aku je posisi unboxing tau tau je aku. Aduh, ma'am, mana muda kaki kaya ayah aku tu yang minar si. Aiju, kena tahu tadi. Nasi lapan eh, nahan dengan apa nih? Do, kalau gua diwali lapan dapat. Do, kau tuju ini nanti. Nah, aku tuju. Ada yang si yang si, jus si yang awak ya. Sana risip ni. Ada yang si si yang si. Lanji ki, kenal juga, GoPro ki kenal itu le, cover. Sana kenal juga yang tu ni buka, yang hang tua seru iya. Ish, pasal ini. Sana stiker le, stiker. Lanji, kita boleh kerja awal ini. Mian sih hang tua sih, hang tua ye masih kemarin tu betul. Mian sih ni ko, sih na kamera hap tu ni masih dana, aduga sih dana sih na mungkin lagi ni ba. Aje, kena je, aje GoPro je, hije, hije direct kena tu boleh ada ba, direct mana microphone thin boleh ada ko, motorblock tu kanda, adugi ni, adu. Kena tahu tu ni, bah tungan bah magi adapter am lagi buka, macam pun timbal lagi. Aduh doh, hap tu ni apa sih dah? Sih je direct. Kena tahu tu ni bah. Kaya ni, macam pun timbal dia bah. Aduh sih dah adapter tu laga, adapter macam pun tu timbal ni bah. Aduh gigi, foto hap nak buat apa sih dah? Sih je na. Doh fajar eh, ini nak magi cover mal lah. Yang sih hape try tu kerja si, lagi si jual toko dia, kita malay, aduh ham ni ni pasal nak kong dri, oh sana toko, yang sih pasal sih batera nampiau juga, tidak sana tau ga, sana lo sana lo toko ni ber, juga semaian nak hasil dari mana, semaian, yang sih sana hang toko ni ber, aduh ga semaian hasil laga, semaian boleh ni ber bos eh, juga. Jadi na, adapter di lak tiri buka, adapter di yau tiri itu, adapter jadi yau rani, bah yau paga, kena tahu tu ni ba. Jadi adapter yau kan, adapter jadi kita hap paga, jadi kita jek cintu ni bersih hobi jadi ko. Atau ini sih masalah yang hanya di, mai kobar dah tua kasi na, mau cintu ni ba. Si malay deh, yang saya tahu tu tu ni buka, si posya. Atau si matang jengker si, si tu jengker deh, atau matang dah, si mui yang si. Tengah masih ni selesai. Kenapa nak pilih? Kenapa pilih? Oh, siapa kena? Aye, si ke GoPro ni kenal je ni.
ปีนุงก็เลยเอาอะไรแต่ช่วงนั้นแบบปีนุงก็เลยเอาไปเอาอะไรก็ไม่เจอแล้วเต็มพังก็ล่าเสียจะเอามาเลยแหละที่มาซากิมานิ่งกิมาเลยโอ้สิเกมีอะไรมาเกมเลยแหละโอเคนะครับโอ้ตีชูชิเลยเอาไว้ชิมาไม่กิเฮ้ยชิมไปกิโอ้ผมเอาอะไรบอกว่าสิเจ้าผมเนี่ยแบบไม่กิเลย มันสิลาบกันเนี่ยชิมเลยแล้วก่อนชิมนะโพสต์นั่นยูสปิดชิมติดทุกตรงนะว่าเด็กกี้เป็นน้องกี้ก็ตรงนั้นเนี่ยชิมเลยเจอเลยเด็กกี้ลาสนะชิมเลยเลยเป็นพิทัวร์อะไรนะ นำเดินลับไปอีกไกลมากเลยก็บุกใช่ชิมอะไรเอ๊ะชิมนะไมโครโฟนอยู่ในนี้บุกอ่ะไปเจอชิมนะไมโครโฟนนี้แกโน่ดะนุ่งชิ้นสิบแปดอ่ะไกลเท่ากันดะนุ่งชิ้นสิบแปดนี่นะเฮลเมลฟันได้เลยบุกแกโน่แกโน่เจ๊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 แกโน่เ
Ikuana mucara age, ado shina microphone ne. Shina microphone. Putti shida loi daire. Shida jumagi sanadra gadi hayo magi extra. Sanadra bai kin extra ara sanadra bai to an happy ramo re, idi tin dai ne ko. Yosh, idi padana kon re hijo range age. Mia duga saige tempered glass to adu do hujin nabzara age ro napase mia mi minar si silai re ko poche poche silai re tamage duga sigi jina kar moi dinom te khang de ko hum ne auri re ke do Cinta itu nak bermal, mana mesti pada red. Masih tempat glass leh dah. Sijil nak salah sih. Tadi kau pada betul. Masih lalu eh. Tunggu tunggu dah. Semain nak sengit ini apa? Oi pegi leh. Oi. Okay.
ชิมดิเชฟตาตากันเลยชิมดิกันตั้งช่วยเลยตัวเพราะเรนเราทั่วของยาเรนแก ชิมดอร์ชีโอเครวยบะดาชินี Oh, last. Yeah, she wouldn't have said it. There, go. Pay good, do you want? ชิมดิสับซากเลยชิมดิสับซากเลยปัจจัยเลยมาดาวทีจะสิ่งกลาสิ่งต่างๆเลย แม่ชิมดิน้ำไปตัวนั้นคิดตั้งผลักตาเลยแต่ยังลอยเชฟตาเลยแต่ยังลอยเชฟตาเลยบ่ดู ชิมตั้งไงมาดาวทีมาทั้งดาวมุกเชียนมาการด้วยนะพัฒนาปากแก่ชิมดิมาดูโอ้ยเชี่ยเต็มปากลาสเต็มปากลมควายตัวเองก็สิแอมชินี่เลยสิไม่ติดปากเสียงไงไม่ติดปากเสียงไงชิมดิ ชิมดิพัฒนาเลย